Can you please put here? Then you put here. Hello everyone. Dah start ya? Dah. Taki-taki. What is this, Asha? Okay. Why you put sabun in here? Why you put sabun in here? Tak faham. Put here. Hello everybody. Okay, hari ni Aris nak tunjuk my daily makeup. Tapi muka ni dah makeup. So sebab tadi Aris ada meeting. So sekarang ni Aris nak makeup my sister. So korang tengok cara Aris makeup every day. So Aris akan buat makeup perempuan ni. Taki-taki. Oh, so, it's because of my phone. I thought what? I thought your room is too dark. Because my phone. Obviously, okay. Your phone. My phone. Your phone. It's hello. Only 5 views. 5 viewers, je. Oh what? Okay, whatsoever. Whatever. Stop so judging. Sekarang ni. Hello. Eh no. Listen. Okay, sekarang ni Alice nak makeup dia. So korang boleh tengok cara-cara Alice makeup every day. Asha, don't show my room, Asha, semua. Okay, hari ni Anis nak makeup dia. Macam mana yang Anis makeup muka Anis everyday, okay? So, sekarang ni Anis dah ikat rambut, so yeah. Okay, let's begin. Let's begin. Wait. What's mine ni, ya? Yeah, what? So, to the girls out there, korang yang nak selalu tanya Anis macam mana Anis makeup, kan? So, I'll show you now. Okay. Okay. This is all the barang yang kita nak guna today untuk makeup dia. Asha lagi? Wait, let me wait. Ini dia punya eye palette. Eyeshadow. Eyeshadow palette dia. And then this is the serum before makeup. Okay, kita orang akan letak card. Anis, how to change the camera? Here. Oh, okay. Okay. There. Okay, untuk blusher, I akan guna Sephora dekat muka dia. Tapi kalau dekat muka, I tak akan pakai Sephora. Because excuse I can... me, don't use this. This what? Is my blusher. I have more. Okay, Chasha kata dia hari today dia nak pakai Tarte untuk dia punya blusher. Tapi kalau macam makeup, my own makeup kan, I akan guna Guerlain. Tapi I'm not going to use this for her face lah, obviously. Because this one, I am... very special because very special. I dapat this from someone special, so you see. Ta-da! So faster yeah. Lah, I want to make up my face. Sabarlah. You're not going out anytime soon, right? Sabar. Okay. So Guerlain ni I akan guna untuk myself saja, not for her, obviously. Because okay, ni pewangi, so yeah, whatever. Okay, and acak tepi. Okay, this is all my makeup. Actually, my makeup bukan kat sini-sini. Adalah I punya skincare and my pewangi and whatnot. Aku saya ber. So, Chacha, lagi? Okay, you dah put on base, kan? Makeup now. Sabarlah, diam. Okay, you dah pakai base, kan? Okay, Chacha dah pakai base. Sekarang ni tengok muka dia. Okay. Wait, I'm not done yet. Okay, but it's okay. Awak yang berlakon dalam cerita tak ada cinta seperti mu. Ya, saya. Okay, sekarang tak ada kemena dengan drama. Sekarang ni, I nak make up dia. So, I nak ajar korang macam mana I make up selalu. I memang tak pandai make up. Tapi, I pandai make up macam ni je lah kan. So, yeah. Asha, you dah put base kan? Yep. You pakai base apa tadi? I pakai NARS. You pakai NARS. Dia punya foundation. Sometimes, dia pakai Tarte. Sometimes. But today dia pakai NARS. Okay. I think I like. Okay, just put here. So you can see both. Oh, sabar. Pusing. Okay. So, korang nak tengok dia. Macam bahaya ni dah tu. Okay. So, hopefully. Okay, stand still tu. Jangan, don't move lah. Okay, jangan angkau. Okay, sekarang ni I nak start makeup dia. Okay, macam mana I makeup everyday. Okay. I'll do my own. You do your own? No, today. No, I do. I can do for you. I can do for you. It's okay. Macam ada guna apa? Guna Siki Go. Siki Go? Oh, you want Siki Go? This one. Yes. Okay. Because we don't share apa makeup, so. Hi, I'm Johan. We don't sharing.
So I guna barang-barang yang dia ada. Tapi apa, all my brush. Cuma cara here. Make up tu cara I. And macam mana? Wait. Wow. Can you just do my the eyeshadow first? No, I use your thing untuk make up dulu. I'm not gonna use my phone. Bismillahirrahmanirrahim. So before we do makeup, kita kena baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. You dah letak bedak belum? No. Not yet. Okay, you should put bedak first. Put bedak you use. Okay. This bedak you use, yeah? Yeah. Yeah. Okay. This is not bedak. This is only cover. Nak tengok bedak Aisyah tak? This is the bedak. No more bedak. No more bedak. Oh my god, Jasha. Stop it. Okay, whatever. Punya mata. Okay. Buka mata. Tak ada gatal. This is not bedak, okay? It's okay. I can post you bedak later, okay? This is not bedak, ya? Yeah? This one is only cover, ya? Yeah? The reason why we need to put bedak first before we put on makeup, because bedak ni dia untuk bagi tak melekit muka. Ni kelingkung ke lah? I ingat tempat letak tangan. Sorry, itu telinga dia, bukan tempat letak tangan, okay? I ingat tempat letak tangan. Tunggu. Whoever want to learn, buat tunggu. Learn how to make car. Okay. So those yang baru online, so korang boleh tengok cara ada kat dia. Baru online. Close your eyes. Oh, you close already. Because mata dia sepit. Sepit pun boleh sepit. Mata dia dah memang sepit. So, I tak tahu dia dah tutup mata. Okay, I boleh buat makeup dia in 20 minutes. Or maybe less. Chelsea. Ya, tapi kalau you duduk tak diam, you think I'm patung, right? Can you put your lagu pelas? But they cannot hear when I'm talking. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. You memang dengki, iPhone I ni baling, guys. Okay, jangan gerak, okay? Nanti pun I jatuh. Apa pun nak tendang, apa pun lompat-lompat, nanti pun I jatuh. Gila bias. Okay. Angkat mata. Saya mata. Asyik muka ni tak payah dongak. Ini mata je tengok atas. Okay. Okay, this is my first time makeup here actually. Hopefully, I tak ada jadi lagi buruk. Yeah, I think so. I hope so lah actually. I hope so lah you tak nak bedak. Asyik duduk dah dendiam. Hani duduk tak diam lah. Benuat. Dah lah, letak bedak. You kena letak bedak bagi ni, duduk dendiam. Okay, kita kena cover because dia ada small punya pimples yang pasir-pasir ni. Rasa duduk diam-diam. Oh my god. I rasa kalau I buat lagi cepat. Mak. Jangan kasar-kasar kat muka. Muka you kena kasar-kasar. Kamu duduk. Aisyah, let me do it. That's all. No, not yet. I'm done. Sabar. Can you please duduk diam-diam? It's better if you tie your hair. Can you tie your hair? Can't tie. Why can't I tie? Can't tie. Can you tie your hair? Okay, this is love, okay? Faster lah, you said 20 minutes only, right? Yeah, I can do less than that. Okay. What's your... Selalunya ada selalu muka dia. Ini kena sebab nak tengok. Sebab dia tengok sekarang apa. So kita nak estimate time. I thought dah start lama dah. No, kita kena tengok from now. Because I just started. Okay, you can see or not? They cannot see lah, Shasha. You can... They can see. Okay, I put here so that my phone... Just put my phone. Okay, you guys can see. Alright.
Okay, belajar, okay? So, I akan lukis dulu bentuk dia punya kening. Okay. I should stay. Done. No, wait. I told you. I think I should stay. I will. Okay, kita akan colorkan sikit hujung dia. Where's your brush? Okay. You should stop using this I love this brush. Yeah, I know, but this color is not suitable for you. Since the color quite, dia banyak macam. Dia banyak macam. Dia banyak macam. Dia banyak. Banyak pun boleh. Dia macam. Okay. Anis, kenapa tak buat yang join tu? Join what? Join live. Tapi. I think I know how. We can do it later. Not today. So, siapa yang selalu nak I ajar makeup tu? Korang kena tengok. Walaupun I bukan makeup artist, but this is how I do my makeup every day. Nampak sikit masa depan. Tak, backlight. No lah. Macam pelik. Sabar. Ah, ni. Asya, I think you should pakai this because you are rambut. Okay. I selalu pakai check up before I make up so that rambut I tak kena foundation. Dah 10 minutes. Tak apa. So, you duduk tadi kan? You said 20 minutes tadi. Yeah, I do. On my face lah. Less than 20. On your face memang lah. Because you duduk tadi kan? You duduk tadi kan? Faham tak? Okay. Alright. Okay. Okay, for the eyeshadow. Okay. Kita orang guna Tarte eyeshadow. So, Tarte eyeshadow. So you today, okay, I nak letak. I can mix this color, this color and also this color. I prefer to put with my finger better sebab senang to blend. Close your eyes. You're blocking. No? Okay. I've been quite okay. Wow, cantik you. Oh, tak. Shadow memang cantik gila. So,
worry. Dia diam. Dia diam. You can senyum tak boleh. Okay. I know I'm looking, but tak apa. Okay. I put on base first. And then I enter base onto eyeshadow. After that, I can letak. I will put on glitter. This glitter. You can tell my followers your Instagram so that they can. They know already. They don't know. Okay, you guys can follow Asha on Instagram. Asha Zaino. Okay? Uh-huh. Asha Zaino, A-S-H-A Zaino. Okay? Can you please hold this for me? It's better. Caca ni. Ada ke makeup artist macam ni? Okay. So sekarang ni tengah pakai tart color ni, okay? Siapa yang tak ada tart kat rumah boleh beli dekat Sephora. Okay, you cari yang kabur dia warna merah. Asha. Nanti result I can show you, okay? Show you guys. Confident nanti. Cantik nak mati. I mean, bukan dia punya muka cantik lah. Mestilah confident. Because I know how I do makeup. Make it up. Okay. Tengok. Puyuh, Piwi. Okay, almost done. Okay. Okay, I should just, yeah. Belah tangan dulu. Mana you punya blush? Blush pun boleh brush. What brush? For mata. Eyeshadow. I nak blend. Meh. No. Not you gonna use that. Brush besar mana? Tengok atas. Buang habuk, you know? Hello! Hi everybody! Hello! Oh my god. Hi korang. I'm blocking you, whatever. Okay, sekarang ni I tengah tunjuk macam mana nak make up. Ya, ni selalu make up everyday. Ni tengok atas. Oh, susah juga jadi make artist sebenarnya kalau artist tu duduk tak diam. Tak apa, ni duduk tak diam. Salahnya. Kalau duduk diam, start je lah tu. Nazan ni. Dah tidur. Okay. Lepas tu. Tengok. Anis akan guna, okey lah, Anis bagi pinjam barang Anis lah, okey? Sebab sama ada barang, dia tak ada. So, Anis guna eyeliner from Tarte. I don't want. I'm not gonna put on your mata. So, mata. So, Anis akan letak hujung dia. Dah. I don't like eyeliner. Tengok, mata. Don't hold my face. Don't stop my face.
sebab entah. Buka atas. Oh, no, I understand. Oh, connection. Sekejap lagi, guys. Sikit lagi. So, this is my bar. You end. No, I don't end pun. Sekejap, share. Tak payah. Oh, share. Lepas tu, you live again. Go live again. Okay, sekejap, guys. Acah, do then. Diam, Acah. What are you doing? Later lah. That one is last. Okay. Where's your blusher again? I want to use this lah. Yeah. I prefer to use this. Because your... Eh, not this ni, one. Ni kan? Yeah. Nyum, nyum, nyum. No. This is another one. Yeah, I take from there. There, like there, here. So, I want to put blusher. Nyum. Come here. So make sure pakai blusher sampai atas. You blok you muka. Okay. Blusher pakai blusher sini. Blusher pakai sampai atas ni. Kalau letak bawah nanti muka nampak jatuh. Pelan-pelan. Senyum. Kenapa orang lain tak ada tulang pipi? Tak semua orang ada pipi tulang pipi. Ah! Asha, don't laugh. You will look ugly if you laugh. Eh, hidung sikit. Lu tumi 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 nyanyang. Dah. Jadi diam. Okay, done. So, not yet. Okay, Sasha. I think done. Not yet. Then diam, ciao. So? Okay. Ini saya akan guna Huda Beauty. Huda Beauty palette for this. Para, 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 para. So, why mine one all guys? Where's the girls? So, ada saya akan buat ni. Bagi dia dulu dapat hidung siapa yang dah tinggi tu, still korang nak buat ni, shading. Supaya kita dapat tinggi sikit lagi. Okay. You. Okay. Deh. Sekejap. Cuba kita tak boleh trend dia macam. Sekejap. I move this little block. So, I do it like I don't give a fuck.
fuck about you or anything that you do. Don't give a fuck about you or anything that you do. I got a new chick that I gotta thank God for. I got a new whip that I gotta thank the lot for. Yeah, I got a lot, but want a lot more. Yeah, we in the building, but I'm trying to take it to the top floor. I swear I hear some new bullshit every day I'm waking up. It seems like nowadays everybody breaking up. That shit can break it down. If you lose a good girl, I guess you need a bad bitch to come around and make it up. I guess drama makes for the best content. Everything got a bad side, even a conscience. Dah. Apa? Ini diam. Orang dah nak boring dah ni. No, they don't. Because they are still tengah learning. Sekejap. Acah aku. Okay, before you cook, make up this day. It's use the dark one lah. What's that? I don't want this color lah. So why you so busy? I don't get it. I don't want this color. I don't get it. Kena buka mata lah tu. Ni kering dulu. So selagi dia tak kering, selagi tu you jangan buka, okay? Better than yours. So sekian saja make up Anis hari ni. Oh, look at my hair. Dah tengok muka. Put on your lipstick first, can you? Wait. Kenapa I nak termuntah? I need mineral water. Okay, now korang boleh tengok. Aisyah pakai vibes of colors. Aisyah. Baik, saya duduk sah. Bagi letak. Okey dah. Pusing. Eh. Kat mana? Okey.
Dan. Diam-diam. Okay dah. Lama gila dia make up. Kan ada lama. Lama gila. Okay, Dan, make up for her. Look at your face. Okay, tak payah buat rambut since we're going out for dinner. Is it dinner? Yeah, early dinner. So, anything what the hell is this? What? This spot. What's up the spot? Ini tak ada jari je lah. Yeah. Jerawat. No. It's her jerawat. It's her jerawat. Sekejap guys. Korang kena tunggu perempuan ni. I nak ambil. Okay, I ada dua live right now. So, I think. So, my sister bought my makeup. I tak tahu kenapa kamera dia nampak. I don't know. Eh, I cannot see the camera one. What? Ada. Oh, dia. What? Ubat aku ni tadi. Macam. Macam mana ubat je. Aku dah pengen palau kan ni. Ayah muntah kat muka ni. Dah kenapa? Aduh. Kenapa? Yes. Okay. Hello everybody. Since I nak ajar korang macam mana nak make up tadi. So so I hope korang learn something today. Sekejap. Wah, tak slow. Okay. I hope korang learn something today. Oh, baru ni mesti. So, Anis shooting drama apa sekarang? Oh, Anis baru habis shooting drama. Awak buat supayan, baru habis je. Oh, Allah, masalah ni. Macam mana nak rasa yang kuih? Macam mana tu? Ya. Just sikit pasal foundation. Oh, foundation kita orang guna different foundation. Macam Shasha dia guna NARS. Macam Anis, Anis guna Tarte. Sometimes Anis guna apa? Sometimes guna Dior. Sometimes guna apa tu? Depends. As long as color tu masuk dengan korang, then korang guna je. Okay, nak tanya apa pasal makeup yang mana yang terlepas pandang yang tak sempat korang tengok tadi. Korang boleh tanya. Acha, ni, you pakai ni lipstick. You mix dengan colour ni. Mix je. That's it. Eh, diam. So, dia ada two, orang kata apa? Two layer. Dekat luar pakai warna pink. Lepas tu, dekat dalam letak warna merah macam ni sebab. Okay. So, dia adalah two layer. Macam tu. Very easy. Sorry, I burp. Saya tak pandai makeup langsung. Yeah, I pun tak pandai. So, Anis pandai makeup yang biasa-biasa je. Yang macam tadi lah, Anis makeup Shasha tadi. Macam tu je Anis pandai. Lens. Oh, lens. Lens, Anis tukar-tukar. Contact lens. Tapi Anis banyak beli dekat kedai kedai spek lah sebab kedai spek dia lebih selamat daripada brand biasa-biasa. Because mata sangat penting. Jadi kalau efek apa-apa pun. Hey. I'm back. So dia dah siap makeup. Skor lah tu. Apa donor? I baru je live. Eh, baru je live. Mana ada dari malam tadi? Merepek lah. Okay, You lah sampai tidur kan Nis? Tak ada lah. I pakai lipstick apa? Lipstick ni lah tadi. I hate my eyeliner. Wipes of colours. Wipes of colour. Lepas tu korang masukkan warna merah kat dalam sikit. Supaya ada two tone.
Yeah. Yang warna merah tu tak kisah nak pakai vibe colour juga ke ataupun warna lain pun boleh kalau macam vibe colour kalau warna merah yang ni. Sebab merah pun ada. So yeah. Nah, vibes. Tutorial kening. Kening saya lebat. Actually, kalau kening awak dah lebat, awak tak perlu nak lukis lagi dah. You just ni sikit je. Trim bagi cantik je. Bagi kemas lah orang kata. Bila balik Penang? Nantilah tunggu I shooting. Malam ni I'll be flying to Indonesia. Because tomorrow I ada shooting dekat sana. Travelogue. Vibe kod apa? Kod kalau warna merah ni, kod dia glam. Glam. So, kalau yang warna pink tu, kod dia ialah Peach 31. Okay. Very easy. So, anything? Hair serum. Hair serum, Anis pakai L'Oreal, Kerastase, Dove. Sekejap, saya tunjuk lah. Allahu Akbar. Yeah. This is the serum. And boop, boop. Ini yang saya akan pakai mask. L'Oreal. Okay. Okay. Awak pening kepala ni. Okay. Anything else korang nak tanya? Ada apa-apa lagi nak tanya? Korang boleh tanya sekarang. Berkenaan dengan makeup ke? Hair care ke? Skin care ke? Skin care. Obviously. This one. Curation. Save life. Okay. I will save my life. My life. No, I can save life tak gay. So, korang yang mana terlepas pandang cara-cara Anis makeup tadi yang tak, ataupun yang tak sempat tengok Anis live tadi makeup perempuan ni. Korang boleh tengok, okay? Tengok. Shampoo. Macam pakai shampoo apa? Vibes tu jual dekat Sasa ke? No, actually Vibes tu jual dekat online sahaja. Korang boleh pergi dekat Instagram Vibe of Colors. So korang boleh order straight away kat situ, DM je. Dia akan hantar kat rumah. Ubat gastrik Zelox. Tak, I bukan makan ubat gastrik tadi. I makan ubat Nurofen. Because asyik kepala. Anda ada masa untuk sakit kepala? Yes, saya ada masa. Apparently, yes, saya ada masa sekarang. Sakit kepala. Apa lagi tu? Mata tak cukup tidur, ya. Tak cukup tidur. Okay. Mana nak cukup tidur? Dia ni kacau. I want to go check it out. Oh, dia dah make up siap dah. Now, dia dah selfie. I want to go check it out. What are they doing? Mom! Mom! Pop, pop, pop. Hello. I think I'm live. Sana. Okay. So anything else you korang nak tanya? Bila nak cari berus-berus tu, okay, korang boleh pergi dekat Sephora or juga. Dekat Sephora. Yeah. Dekat Sephora. Anis pakai berus start. Tada, cantik kan. Nantilah Anis live pula lah. Anis buat makeup sendiri. Actually Anis kurang pandai makeup orang. Makeup sendiri pandai. Cantik colour rambut. Thank you. Actually sebab ni gelap, korang nampak gelap, saya buka curtain sikit. Pam. This is the real colour. Yang ni, I beli dekat Sephora. Sephora yang depan pavilion tu. Brand Tarte. This brand. Actually, ada banyak lagi. Actually, ada banyak lagi. Wait. Oh, I want to show them my brush. Okay. Ni belum guna lagi pun.
card juga. Cantik kan? And this one, so cute. Pink. And also this one. This color. Ni pun belum guna. Cantik baju. Oh, baju. Baju beli kat Zara. Tak ada cinta seperti mu. Korang tengok kat mana. Cinta tu kan dah habis sayang. Ulangan ke? I palette. Yang pink tu bentuk love. Eh tak apa. Bentuk love bentuk bulat je. Tisu sipah ya Allah. So this is the palette. Ini belum guna lagi. Yeah. And what else aku nak tanya? Pakai foundation apa? Oh, untuk Shasha tadi dia pakai foundation NARS. Anis tak ada masalah rambut gugur ke? Alhamdulillah tak ada. Tapi kalau Anis sikat rambut kuat-kuat tu, gugur jugalah. Kalau tak sikat rambut kuat-kuat, tak gugur. Foundation apa yang bagus dan nampak cantik? Foundation... Anis rasa lah kan? What do you think? Anything? For him, Dolce & Gabbana. Is that? I can't hear you. Fix to your face. Fix to my face? Yeah? Any foundation yang kena muka? Yeah. Dengar tak dia cakap apa? Actually, Anis pakai je foundation apa yang Anis rasa sesuai kat muka. I tried NARS before. Anis tried Dolce & Gabbana. Anis try Chanel, Anis try Dior, Anis try Tarte. Banyak actually. Which is benda tu Anis tak rasa kira, Anis tak kisah sangat. Anis pakai je. Yeah. Rambut macam tu ke atau memang curl kan? Actually rambut Anis, Anis curl sikit bawah tadi. Tapi dah jatuh. So bila dia jatuh, dia jadi macam ni. So ni kalau dah jatuh. Pernah tak break out? Alhamdulillah my face tak pernah break out. Tapi every month bila period je dia akan keluar apa tu? Pimple. Tapi satu dua je lah, tak banyak. Tapi bila keluar jerawat I akan picit. Sebab tangan I gatai. Dia kata sebab tangan saya memang katai. Saya tak boleh tengok ada jerawat. Kalau ada jerawat, saya akan memang akan picit. Tapi nak picit, korang ada cara. Jangan simply picit, okay? Korang jangan picit suka-suka hati. Kalau tak, nanti lekat parut. Parut tak hilang. Itu dah lekat hitam-hitam baru tahu. Kalau macam tu. Yeah. You tengok-tengok live I ke? Ya Allah. Gigi cantik pakai braces ke? Kalau pakai braces, gigi I tak besar macam ni kot. Gigi I tak pakai braces. Ask Mami. Mami also don't know. I don't mind anyway. Pakai apa untuk hilangkan acne scars? Okay, acne scars. Actually, korang bila pandai pilih skincare, skincare tu akan bantu korang untuk hilangkan acne. Especially kena ambil, bukan sekadar skincare yang apply kat muka. Korang kena juga ambil vitamins and also supplements. Which is supplements, dalam supplements tu ada vitamins. So, vitamins tu dia memang help to grow hair and also it helps to fix your skin. Bila dry ke apa ke. And also untuk bersihkan kuku pula. Untuk naikkan kuku korang dengan sihat ni. Kuku-kuku ni. Supaya kuku tak rosak. Tengok ni. Yes. Kena ambil supplement. Good supplement. Apa kita diorang tak supplement apa yang pakai? Nak bagi tahu tak?
beritahu aja. I makan Clairols. Clairols. So, korang kalau nak tahu Instagram Clairols, korang boleh tengok dekat Instagram Anis. Stalk lah sendiri, Anis pernah post. So, Anis tak nak suap korang senang sangat. So, kalau nak tahu, korang kena rajin-rajin find out sendiri. Stalk sendiri bawah-bawah tu. Anis pernah post, Anis makan produk tu. And it's very good for my skin and also for my hair and also for my nails. Yes, Clairols Malaysia. Ada orang tolong. Kenapa you bagi tau? Senang lah dia pun. Bagi susah sikit, bagi senang. Dia orang kena rajin mencari. So, anything else you guys want to ask? Anything else nak tanya? I think my Instagram start again. No? Okay. Anything else you guys wanna ask? Oh, besarnya muka I kat screen. So, I kena belakang sikit. One question. Okay, you guys. Okay, you can ask me anything. Anything you want to ask? No need. So, apa yang Anis tengok kat dalam live ni, ramai yang tanya pakai lipstick apa, foundation apa, hair care apa, skin care apa, supplement apa now? Okay, supplement Anis pakai Clairols Malaysia. Clairels.Malaysia. Korang boleh tengok dekat dalam Instagram. Korang boleh order online kalau nak. Itulah supplement yang dimakan at the moment. Lagi? Nak tanya apa lagi? What? Nak makan apa? Ubat tinggi. Oh, tinggi I. Oh, rahsia. Sampai jumpa depan tau lah tinggi I berapa. Tak boleh tahu. Aruhaini dan Ristina berapa beza umur? I nampak I lebih tua dari Ristina. Really? Oh, ya. Yeah. I dengan Ristina beza 3 tahun. Oh, ya. Yeah. Maybe I nampak older than her. I don't know. I'm not looking older. Actually, I'm looking more matured kot. Why are you so pretty? That's my question. Tak ada jawapan. Thank you. Jawapan dia thank you. Hello from Brunei. Hello. Why are you smiling? Kak Anis tinggal dengan family. Yes. Tinggal dengan family. Dinner, you and me. Oh, wow. 13 hours flight guys, kena tunggu. Aisha, you dah siap ke belum mai sini? So, I nak tengok korang tengok muka dia bila makeup tu dah macam dah blend. I don't know what to wear. Can I see your face? They want to see your face bila makeup tu dah blend in. When I see your face. Ah, tu muka dia bila dah makeup dah blend in masuk dalam. Tengok. So, yeah. Macam tu lah muka. So, do you like it? I don't know what to wear now. I'm asking about your makeups. You pakai baju batik. Good. Siapa cakap you pakai baju batik? Aku lah cakap tu. Baju tu macam baju batik. Macam baju tidur. Yeah. Hi. Okay.
Sekejap, I need to change. Yes, saya tahun 1992. Yes. Siapa yang tahun 1992 kat sini? Eh, guys, sebelum apa-apa, Anis nak tanya, how frequent korang tukar? Tukar handphone pula dah. Tukar handbag. Korang suka brand apa? Ha, sebelum tu kita nak tanya. Girls. Korang yang tengah online, girls yang tengah online, and tanya soalan ni. Korang suka pakai handbag apa, brand apa? And korang suka korang suka tukar handbag and within how long? Macam suka pakai after 3 months dah boring, tukar beli baru ke macam mana? Boleh share tak? I want to know. LV. Korang suka LV, okay? Selain benda tu. Kalau local brand, korang suka brand apa? Kalau apa ni, international brand memanglah suka LV lah, Dior, Chanel. Tapi kalau bag local, korang suka bag apa? Kalau local brand. MK. MK pun international brand. MK. Suka pakai Gucci. PUBG tu kan handbag. 2 months je pakai. Okay. Kate Spade. Okay lah, kita masuklah sekali international pun tak apa. Okay, Kate Spade, okay. MK, LV, Gucci. Lagi? Warby Nova tu bukan. Suka main-main. Warby Nova tu handphone. Orang kata handbag lah. Handbag korang suka beli kerap dalam masa berapa lama kan? Bukan beli baru. And waktu raya korang suka beli handbag raya tak? Christina mana tu? Dia tengah siap. Handbag apa lagi? Tak kisah, janji rasa ada kualiti dan sesuai dengan harga. Selalunya okey. Berapa bajet korang untuk beli handbag? Berapa bajet kalau untuk hari raya? Anis planning nak bagi hadiah dekat Anis punya fans. Oh, ada yang suka Colorina. Auni. Auni 2409. Okay, maybe ada hadiah untuk Auni. Tapi sabar dulu. Seminggu sekali beli handbag. Amboi, tu beg plastik ke apa? Mahal lah handbag lah ni. Beli ke tak buat apa. Saya suka Gucci. Oh, that's good. Suka Gucci lagi. Budget handbag RM500. Okay, nice. RM500, not bad. Okay. Sembonia. Oh, Sembonia. Okay, not bad. Anis nak bagi hadiah handbag. Yelah. Sebelum ni Anis banyak bagi hadiah kasut. Oh, you suka Miu Miu. Okay, not bad. Colorino. Okay, selalunya Anis bagi hadiah skincare. Anis selalu bagi hadiah kasut. Anis suka bagi hadiah makeup lah whatsoever kan. So, Anis rasa lepas ni Anis nak bagi handbag pula dekat my followers. Okay, now Anis nak tanya pula. Korang suka handbag, kalau handbag lah, korang suka warna apa? Me. You again. Korang suka handbag warna apa? Because sometimes favorite colour dia merah, tapi handbag dia tak suka warna merah kan. So yeah, macam Anis handbag. Hadiah untuk lelaki. Oh, ada untuk lelaki buat dia, insyaAllah. I will figure out apa yang nak bagi untuk followers lelaki. Okay, korang suka apa? Handbag, kalau handbag warna hitam. Wow, ramai suka handbag warna hitam. Handbag warna merah, okay. Hitam putih, okay. Tunggu bag tu hancur baru tukar. Okay. Handbag suka warna maroon. Okay, warna hitam.
Anis bagi tips kecantikan boleh cukup. Nak tahu Anis pakai skincare apa? Okay. Handbag hitam boleh sesuai dengan semua baju. Yes. Pink belacan. Yes, Anis pun suka pink belacan. Merah, putih, kuning, biru. Okay. Colorino cream. Kelabu dan hitam. Biru air. Biru. Maroon pun lawa. Okay, faham. Ramai yang suka warna hitam. I tengok kat sini. I suka warna yang highlight. Oh, yang striking you mean. You suka warna yang striking eh. Okay. Putih dan hitam. Okay. Warna coklat. Okay. Okay, macam for me, Ani suka warna gold ataupun warna coklat. Okay. That's why my daily makeup bag, warna coklat. I'll show them my handbag. Okay, macam ni. Ani suka warna ni. Coklat. Apa dia? Dari mak betul. Okay, macam Anis. This is my daily handbag. Warna coklat. Warna coklat memang sesuai dengan semua baju. Macam baju hijau pun kan. Even warna hijau ni susah nak match dengan bag. Tapi kalau warna coklat ni, korang rasa sesuai tak? Sesuai kan? Warna gold pun sesuai. Kalau warna gold. Warna gold macam ni. Yes, gold. Sesuai. Okay. Anis akan bagi hadiah kat korang nanti. Which is handbag this time. Korang tunggu je. InsyaAllah dalam bulan ni juga. Kalau tak ada apa-apa halangan, Anis akan dapatkan bag untuk korang. Dan Anis akan buat giveaway. Soalannya mudah saja. Soalan-soalan ni memang sangat mudah lah. Contohnya. Sorry. Contohnya Anis suka pakai, Anis pakai skincare apa? Contohnya macam tu. Sangat mudah, which is Anis selalu share dengan korang dekat dalam Instagram kan. So Anis suka pakai lipstick apa? Anis suka pakai blusher apa? Macam tu, benda-benda simple. So korang yang tengok Anis live hari ni sangat beruntung sebab banyak banyak jawapan yang Anis share dengan korang kat sini. So nanti bila Anis dah bagi soalan tu dekat Instagram, jangan lupa jawab cepat-cepat, okay? So jawapan yang pertama yang betul dekat Instagram Anis tu, Anis akan bagi handbag dekat dia. Handbag tu insyaAllah dalam size ni lah. So korang boleh pakai untuk raya. Tapi tak adalah bag Fendi ni. Oh, botak saya kalau nak beli handbag, bagi bag Fendi ni kat hampa. Aduh. Anis pakai bag, pakai bag apa? Please jawab. You mean sekarang? Oh, sekarang Anis pakai Fendi. Ta-da! This is my current favorite. Fendi. Okay, berapa kasut? Oh, berapa kasut yang Anis ada sekarang? Aduh, macam mana nak jawab? What? What's that? Kasut. You mean? What? What you mean? XS. Oh, iyalah. XS. Susah sini diorang tanya kasut air ada berapa. Macam mana nak jawab? Okay, kasut air ni sahaja Anis ada 100 lebih kasut dekat rumah. 100 lebih pasang. Tapi semua brand XS. I mean, bukan semua lah. Most of them adalah XS. Okay. Saya Anis terlepas tadi masa tengah borak. Berapa kasut Anis ada? Oh, ya, 100 lebih kasut Anis ada kat rumah. Apa dia? Apa yang berapa K? Handbag you mean? Handbag. Berapa bag tu? Satu je. Handbag Fendi ada satu je. Tiba. Mana boleh beritahu harga? Kalau nak tahu pergi tengok kat KSCC. Aduh, tak payah belilah bazi duit. Beli yang biasa-biasa, yang cantik pun dah cukup. Yang ni saya dapat hadiah. Kalau saya beli sendiri, rasanya botok separuh palok. Yes, Mami. Dukung. Mami ajak keluar badak.